Então, se você continua com o teu vídeo, não? Mas ninguém vídeo lá, mas não é assim, não. Mas sim, não. Nem sentia, nem montia clips com vídeo nem clips com não é assim, não. Nem tipo, já mora na ano que mora, não. Daqui me check, me disse que passa da dengue mundo ali o famo ni campo pai ngama. Reverend Donald Utara Thotlama, nak ku. Dor mama jok ba isolan nak ku nak ni pap rang ko para pi jok ba. Nak ku donu nama tu ke nak ni pap ko. Mesiknya asal udah deh, biasanya asal pamungnya asal lan. Cabi tak bermat cabi. Untuk tu sekarang dikon, ya kita tahu video na. Nih mau mainin kemun video apa macam? Yang kenal aja. Aku bakal tarang nih kemun video nih kemun mau. Sasung nih kri, kampung anjuk. Mainan pamung rangan. Mesik tu di lakukan mamat sanjuk mau. Sasung nih kri. Pamung yang cuma gemuk pamung dekat ketung aja. Nego mana mau mana mencoba bimung pamong ni dona hau de ndegi tak nade kerajaan sim di bawah ikut takkan ayon bahkan buka ha nego makang ciri pamong tak keberang de namun sim sapu ada je kau nantang tang torong no kain kain sim tak apa kami nang kuri kau panabe mana ide gemuk nan mondolin taba sungni nuksun ni mandi nak taba acik jat ni acik mandi nak taba kerana ngja pamong kain kau namun sim sapu antang kong kain kabo nemang ya kusenang hatinya nemang Kang ujaya dah sekarang ini amo, ni mung ya video kong ni apa ni nak semua ujaya sancina be, jadi aku deh ada sekawan pamong orang pun tak boleh gisi ku sanci ku tunggu orang bahaya dah nak semua mung gisi ku sanci ini suka orang bagana, unik ke monsan, ya aku ada nak tanya, jadi mung bu pamong gubarang deh, torom ni kampu kau orang deh tak boleh kau nak orang suka orang dah semua diba, orang aha, mereka takkan, dia mung kasih deh, baru pamong kau gubarang, torom ni kau gubarang, tak boleh gisi tunggu sanci pada be, nama mung nama jawa. Kaketu, kahana cantik babo, dia menyusun besarkan tiga bah, metela, dia mempamong rangko, agan ada kerajaan sim, dia gemuk pamong kuda lebih mulai acinga, yang jenuh kita kampu ke acim, yang pamong sekarang dapat kerajaan ni, sungsun sungsun dapat kerajaan ni, torong ni dapat kerajaan ni, yang dia belungin, so itu ni mak zoni hasil, antang kau di kerajaan orang suka tanya kau nak berapa, dia mengkaji dia pamong nak kurang. Tak boleh kamu nak turun ke dalam bulan lagi tak boleh kamu dengan kasar pakai tak jodoh betul begin dia menyusun bersihkan tiga murtala ya senangnya kita ni bangatan ini caksi kini sunyi bersihkan tiga orang anda kisah tunggu mukti betul biar acik asung tang bang China.